Oke. Terus kita tengok keadaan bila bas itu dia berhenti dalam keadaan pegun dia akan bergerak. So di sini pastikan dia berhenti. Jadi dia pegun, dia dalam keadaan pegun. Jadi orang bidang pun maksudnya dia punya keadaan di sini pegun, sepegun. So, jadi bila bas itu dia bergerak, orang penumpangnya dia akan rasa dirinya itu penumpang ke belakang. Namun sebenarnya tidak. Sebenarnya kepala dan badan ini sebenarnya kita pernah saja turun ke belakang. Sebenarnya dia yang kekalkan kita punya kedudukan tuh. Dia kekalkan kita punya kedudukan tuh sebab bila bas nih ke depan kan, bila bas ke depan kita kan pegun. Jadi kita nih mau kita tuh terus bergerak pegun. Tapi bila bas nih bergerak kita akan jadi bergerakkan. Tapi sebenarnya kepala dengan badan nih dia coba untuk kekalkan kita punya kedudukan tuh untuk terus pegun. Cuma kaki kita ini yang bergerak. Kaki nih sebenarnya berubah, bukan kita punya badan dengan kepala nih. Oke. Itu keadaan satu. Keadaan dua, bila bas itu dalam keadaan bergerak. Bila bas bergerak, orang di dalamnya pun bergerak. Jadi di sini keadaannya dia nih dari keadaan yang bergerak lah. Bergerak. So bila keadaannya bergerak, bila dia kan bergerak, dia orang dalam penumpang nih, orang ini dia pun bergerak bersama-sama bas nih. Tapi bila komando penumpang nih dia tekan brake secara maju, orang yang di dalam nih akan rasa dirinya tuh turun ke depan. But sebenarnya tidak. Sebenarnya dia akan rasa dia punya badan itu turun ke depan. Dia akan rasa kepalanya dengan badannya ini turun ke depan, kakinya tetap. Tapi sebenarnya tidak. Sebenarnya badan dengan kepalanya yang mengekalkan keadaannya untuk terus bergerak. Sebab bila kita dalam keadaan bergerak, kita akan dia mau terus bergerak kan. Jadi sebenarnya kepalanya dengan badannya yang mengekalkan keadaan asal. Cuma kakinya macam dia coba untuk pegun. Sebenarnya di sini kita rasa kita terumbang ke depan, tapi sebenarnya kaki kita yang ke belakang, bukan kita yang turun ke depan. Sebenarnya kaki kita yang ke belakang. Okay, that's all. Thank you. Hubungan inersia dan jisim. Situasi yang diberi ialah apabila seseorang dalam keadaan pegun bersama troli kosong. Troli kosong ni dia troli kosong dalam keadaan pegun dia lebih mudah digerakkan berbanding troli troli yang berisi barang. Itu situasi yang pertama apabila troli dalam keadaan pegun. Situasi kedua apabila troli yang sedang bergerak, apabila troli itu berisi barang, dia lebih susah diberhentikan berbanding troli yang tidak berisi apa-apa. Ini disebabkan semakin besar jisim sesuatu objek, semakin besar inersia objek tersebut. Okey, ini adalah situasi payung yang basah dibuka dan ditutup untuk melakukan pengeringan. Okey, di video ini kita nampak air terumban apabila payung ditutup, apabila payung dibuka. Ini kita nampak ada air yang terkeluar apabila payung terbuka. Jadi apabila pula payung itu ditutup, air itu dia tidak terkeluar, dia macam tidak terumban keluar dan hanya keluar sedikit sahaja.
Situasi ini adalah situasi apabila payung yang basah diputarkan. Apabila payung yang basah diputarkan, air tersebut akan keluar dari permukaan payung. Hal ini disebabkan oleh daya yang dikenakan ke atas payung dengan memusingkan payung, membuatkan air terkeluar ke persekitaran dengan lebih cepat. Dan apabila payung dipusingkan ke suatu arah, air tidak akan jatuh terus ke bawah, malah air akan jatuh mengikut arah pusingan payung. Sebuah lori yang mengangkat pala di belakangnya, ketika dia mau membelok, dia mesti perlahankan kelajuannya. Jika dia membelok dengan kelajuan yang penuh, secara otomatis lori yang di belakang akan terbabas akibat kelajuan yang laju. Dan jika dia mau mengelakkan bala itu terjatuh, dia mestilah berpusing dengan nada yang perlahan agar bala di belakang tidak Okey. Ini adalah inersia yang melibatkan tali pinggang dan keledar dalam kereta. Okey. Gambar aja yang pertama ialah situasi apabila tali pinggang keledar ditarik secara perlahan, ia lebih mudah diguna. Lebih senang ditarik dan lebih mudah diguna. Manakala apabila tali pinggang keledar ditarik dengan cepat, dia tidak dapat digunakan dan disebabkan tali pinggang tersebut tersekat. Tali pinggang tersebut tersekat sebabkan ada jisim yang menahan di dalam. Jadi, itu dengan untuk dua gambar aja nih. Situasi yang melibatkan inersia yang jisim, contohnya ialah apabila seorang penumpang dia naik kereta, dia memakai tali pinggang keledar. Lepas tu, apabila kereta tu terlibat dengan kemalangan jalan raya, penumpang tu tidak terumpan ke depan. Dia tertahan oleh tali pinggang keledar sebabkan ada jisim dan inersia di dalam tali pinggang. Jadi penumpang tu dia tidak terumpan keluar daripada kereta, dia statik dalam kereta. Maksudnya tali pinggang keledar yang ada inersia yang jisim ni dia mengurangkan kecederaan kepada penumpang tersebut. Okey.